Boleh buka pas juga kalau benar gue lah. Tapi apa pun baiknya, tepukan kepada Pada Sungai Kebangsaan yang kau hadir pada kali ini. Jangan kita sini saja nih. Sini pun boleh, Pak. Sini pun boleh, yang penting dia nanti bola itu tidak jatuh di sebelah sini. Selama tukul dan kita tidak kira. Ini dia lelaki. Oke, masih di dalam. Jadi ini kepada Sungai Kebangsaan yang kau hadir pada hari ini.